Bodoh. Aji video tu sponsor kita siapa? Siapa yang kita tahu akan bisa tak kena teri kung year $100 kau main sebentar siapa nama tu le? Mau kau rasa dia? Ada kena kaya cahaya ho? Tu video he, soal gaya. Senilapat. Kan dekat pasai kute kan? Keti, si keti? Yang bodi aru? Jika, abis balai. Bendi, kami bendi sah boleh ramah hok, mana kote cut. Jumpa itu. Ya, itu Bendi. Nee, tu tanya kat aku semua. Aru, ek maaf, sah pun lagi dari Bendi lagi, amak kontak koi bo. Amar. Des. Mail koi bo. Des. Instagram koi bo, apun lagi dalam mention koi bo. Des. Kipar nombor koi bo. Yang Rongolau. Rongolau lagi lah, apun lagi kontak koi bo, Podinok. ऐसा बुत्ते होने वाला है, खान सब पढ़ी ना भागो ना पढ़ी ना, बुत्ते होने के बाद मने इमो पाके मो लगे, क्या होगा बोल के? ओ होंगा ना, यार मैं खेती कोई तो हिंदी खेती, तुम लोगों ने अभी ले बकाया, अरे क्यों बच्चे हमारा मो कोल्ड डाब में कुछ जुम्पे दिखाए तो Amar Bendi kerja apa mau je? Dekat mana lagi saya dapat kemarin pun polis no, ada kerja apa je? Saya kau tunggu dekat deh. Polis tu boleh cakap di mana? Rumah dewan ni bukan main. Buat. Apa lihat saya? Ada tuah bihalah, Podino blog, YouTube channel. Saya lihat. Mau kau tengok? Saya lihat. Video tu skip no kau ibu. Saya lihat. Saya lihat nanti. Ya tu saja apa nak? Bonya. Tuah je. Kudi kudi, kudi lagi lah. Pulang kerja koi bo. Jadi pun nombor dia tinggi bo. Aduh, instan dia tu bo. Instan kalau koi macam tu bo, jadi kudi lagi apa nak? Kalau konsai dim. Body body gini jawab aye, kotha na, kini tu, banyak konsumen yang kata. Ini, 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 लाइफ कौन है जे? कम ऑन। यार। अरे एक माह पिसा दे वीडियो। यार इन वीडियो में आप लोग कोई में दिया तो आवे एक माह पिसा आप लोग क्या लगे तो जी? यार जिका, मैंने और पोटी। लगे लामा कांटेक्ट कोई बार मुख्य और पोटी नो के नंबर जाने की बार। और ओ बिचा। Video ini sangat halal kerana like tu, komen tu, subscribe tu, mana apa itu? Aku makan dengan kau video akhir tu. Rongola halal kerana kontak tu, salah.
গোটেখন ৰঙলা মন হ'ব পাৰে পদিন হয় ৰঙলা যিহেতু লাগিছে এফালে দেখা প্ৰকাশটো কৰিব লাগিব সৰু সৰু হৈ আছে ৰঙলাটো এটাত এটাত 20 টকাকে দিবাই দি আহিম কিন্তু তোমালোকে কণ্টেক্ট কৰিব ৰঙলা চাব গৈ গৈ লাষ্টৰ মোক ঘূৰ্মৈ কৰিব